Hello, assalamualaikum guys. Selamat semua. Selamat datang ke Abang Jimmy Channel. So pagi ni Abang Jimmy akan bawa korang pergi layan nasi kerabu Cikgu Siti. So kita tengok kat sana apa yang ada kat sana dan padu tak padu guys. Okay, jom. Kepala guys, so sekarang tu dia berhenti. Kita like